Daerah Ledang, sebuah daerah dalam negeri Johor yang dahulunya terletak di utara daerah Muar yang dipisahkan oleh Sungai Muar. Pihak Majlis Daerah Tangkak beriltizam untuk terus komited dan proaktif dalam membangunkan pelancongannya bagi memenuhi misi dan visi yang disasarkan agar ia lebih tersusun, komprehensif dan ceria untuk kesejahteraan kehidupan hari ini dan sebagai warisan untuk generasi akan datang.